situasi semasa COVID-19 di Malaysia. Selangor masih mencatatkan kes baru tertinggi hari ini dengan 768 kes, diikuti Sarawak 570 dan Kelantan 518 kes. Jumlah kes baru hari ini 2,717 mengatasi kes sembuh 2,292. Sekaligus menjadikan jumlah kes aktif meningkat kepada 22,926. 11 kes kematian dan 10 kluster baru dilaporkan. Berikut statistik harian COVID-19 dalam negara dan kes jangkitan mengikut negeri.